So Ana akan introduce Anta dulu, Akif. Okay. And Anta boleh start dengan presentation tu. Okay. And once Ana dah download presentation slide tu, Ana akan pasang. Okay. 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 So Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bukalah kita punya event pada malam ini dengan umul kitab Al-Fatihah. Okay. So Alhamdulillah semua, kita sekarang ni sudah berada pada hari ke-26 Ramadan dan tak lama lagi kita akan beransur meninggalkan bulan Ramadan ni. 26 hari dalam masa yang sangat sekejap. Dan kalau kita tak betul-betul meneliti atau menggunakan masa dengan sebaiknya pada bulan Ramadan ni, kita akan rasa menyesal kan. Dan harapnya kita semua dapat benefit sepanjang puasa kita penuh dengan ibadah dan juga penuh dengan zikrullah insyaAllah. So malam ini kita sangat bertuah ya, kita ada jemputan yang diterbangkan khas daripada Malaysia. So kalau siapa yang tak kenal lagi, beliau merupakan seorang clinical psychologist di Malaysia dan sudah banyak kali menyampaikan talks berkenaan dengan perkara-perkara yang melibatkan psikologi ya, macam depression dan sebagainya. Dan sekali lagi saya ingin menegaskan bahawa kita ni sangat bertuah ya, dengan adanya kehadiran beliau ke tanah UK ni. InsyaAllah kalau ada apa-apa persoalan akan boleh tanyakan directly kepada saya sendiri ataupun boleh tanyakan direct dalam grup ni insyaAllah. Okay, so tanpa berlengah masa, insyaAllah saya akan memperkenalkan penceramah kita pada hari ini ya. So nama beliau adalah Muhammad Akif Farhan bin Ahmad Basri ya. Dan beliau berasal dari Negeri Sembilan, 29 tahun, dan beliau ada background pendidikan dalam Masters in Clinical Psychology UKM, Masters in Developmental Psychology di UKM juga. Dan sekarang ni beliau berkejaya sebagai seorang clinical psychologist di Azlina Psychology Clinic, Bukit Mahkota. Dan bukan itu sahaja ya, beliau juga sangat aktif dalam pertubuhan IKRAM Malaysia. Dan dalam IKRAM Malaysia, beliau merupakan Head of Research Institute, Psycho-Spiritual IKRAM. Okay. So nak tahu lebih banyak tentang unit apa ni, kita boleh tanya beliau nanti ya, insyaAllah. So it's very well known nowadays kat mana-mana di dunia ni, di UK maupun di Malaysia. Depression has slowly consumed the youngsters. It used to be seen as a minor and condition in the past, but nowadays it's getting more frequent. And Alhamdulillah sekarang ni pun dah banyak usaha daripada kerajaan ataupun usaha daripada pelbagai pihak untuk menaikkan kesedaran kita tentang kepentingan memahami depresi atau kemurungan ya. Jadi ini adalah satu isu yang sangat besar ya dekat dunia sekarang ni. Dan amat penting untuk kita tahu
apa yang patut kita buat bila mana kita menghadapi depresi ataupun kita mengenali seseorang yang ada masalah depresi ni ya. Jadi insyaAllah topik ni akan dibawa secara detail lagi oleh Muhammad Akif Basri, dan harapnya semua boleh beri perhatian dan boleh tanya soalan juga kalau perlu insyaAllah. Tanyalah soalan kalau ada. Okey, jadi saya serahkan majlis ini kepada Muhammad Akif Basri. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih saudara Hafiz sebagai pengurus majlis, moderator kita hari ini. Okay, so in this 1 hour insyaAllah kita akan go into a very detailed, tapi kita pergi very quick sebab biasanya talk saya tentang tajuk ni biasanya mengambil masa lebih kurang 2 jam at least, ataupun boleh drag sehingga 5 hingga 6 jam tapi hari ini kita akan cuba ringkaskan sehingga menjadi 1 jam. Okay, so before we start, biasanya jarang orang tahu. Kalau kat Malaysia lah, kalau kat UK saya rasa quite well known. Kalau kat Malaysia the term clinical psychologist is not very familiar yet, sebab dekat Malaysia ramai orang kenal counsellor dan juga doktor as psychiatrist, tapi clinical psychologist masih belum ramai yang kenal. Jadi kalau kita boleh tengok the second slide, basically clinical psychologist ni beza dia dengan counsellor is clinical psychologist boleh diagnose, okay? Dia boleh buat assessment, psychometric assessments dengan diagnosis. Tapi kalau tengok number di Malaysia, paling sedikit sekali adalah clinical psychologist. Paling ramai adalah counselor lah. Counselor ramai dekat Malaysia. Beza dia dengan psychiatrist adalah medical doctor dan dia boleh prescribe medication, dan clinical psychologist adalah background psychology, jadi kami tak prescribe medication, itu sahaja. But basically selain daripada itu, kebanyakannya adalah tugas yang agak we see the same patients, cuma mungkin areas yang berlainan lah yang kita fokus. Okay, so tadi saudara Hafiz ada kata facts about mental health adalah sangat tinggi sekarang, which is very true. Kalau kita tengok slide yang ketiga, dekat Malaysia nearly 30% of Malaysian adults age 16 and above suffer from mental illness, ataupun actually lebih tepat adalah berisiko mendapat mental illness kerana diguna ujian DAS screening, depression, anxiety, stress scale. So dia bukan diagnostic test, dia bukannya ujian diagnostik, dia hanyalah ujian screening yang mendapati 3 daripada 10 adults 16 tahun ke atas di Malaysia berkemungkinan atau berisiko mendapat isu-isu kesihatan mental. Okay. So I'm sure yang mendengar hari ini maybe adalah orang-orang yang, kalau mereka antaranya adalah, pertama, mereka adalah caregivers kepada orang yang menghidap depression, ataupun mereka sendiri nak kenal diri sendiri, kenal mood, perubahan mood dalam diri sendiri, dan juga mungkin ada juga di antara anda semua yang mungkin students in psychology yang nak mengetahui lebih lanjut tentang one type of psychological disorder. Sebelum kita pergi lebih lanjut, biasanya bila kita bercakap tentang isu-isu mental health atau isu-isu berkait rapat dengan masalah manusia, dia adalah satu isu yang berat, yang membebankan, yang memerlukan banyak usaha dan tenaga. Jadi dalam Islam sendiri, insyaAllah Allah akan melapangkan kesukaran kita pada hari kiamat sekiranya kita memudahkan urusan orang lain. Dan juga Allah akan menolong kita selama mana kita sentiasa menolong saudara kita.
So kalau kita boleh kepada slide yang ke-7, what do you know about depression? Okay. So what do you know about depression? Biasanya kalau kita sebut depression, apa yang benda pertama sekali anda terfikir? Biasanya mungkin terfikir tentang sedih, ataupun stress, ataupun hopelessness, ataupun the loss of meaning in life, sebagainya. Tetapi sekiranya kita tak pernah menghadapi depression, actually kita tak akan mungkin dapat figure out how it really feels like. Sebab kalau tengok slide seterusnya, the first kesilapan pertama dalam memahami depression adalah kita cuba menyamakan apa yang kita pernah rasa kepada dengan kita generalize feelings kita kepada orang lain. Maksudnya bila orang lain tu dia ada depression, kita cuba faham, tapi kita akan fikir, oh mungkin dia rasa sedih seperti mana kita pernah rasa sedih dulu, atau dia sedang stress, atau dia sedang mood dia sedang down seperti mana kita pernah mood down dulu. Sedangkan mungkin kita tak pernah rasa pun apa itu depression. So dia adalah perasaan yang berlainan, dan sekiranya kita tak pernah menghadapinya dan tak pernah diagnose, tak pernah confirm yang kita ada depression, most probably kita memang susah nak gambarkan perasaan dia macam mana. Okay? So that is the first kesilapan kita apabila memahami depression. Sekejap Akif. Yes, yeah. Ada problem sikit. Anda rasa apa kata kalau Akif yang share screen Yes, okay, boleh. Sebab orang tak nampak. Okay. Orang tak nampak slides tu kalau tak ada dekat screen Akif. Okay. Okay, boleh nampak slide tak? Everyone can see my slides? Boleh? Okay. Boleh? Sekarang boleh nampak, insyaAllah. Okay, boleh nampak. And depression is a mental illness, nampak Okay. So, I continue Okay, insyaAllah. Okay. So, mental illness, bila kita sebut mental illness, psychiatric disorder, ini semua adalah perkataan-perkataan yang berat, yang banyak konotasi-konotasi negatif dan very stigmatized dalam masyarakat kita hari ini. So, bila kita sebut psychiatric disorder atau psychological disorder, biasanya benda pertama yang kita fikir adalah gila ataupun crazy, ataupun macam jalan-jalan cakap sorang-sorang, tak pakai baju, kan. Tetapi adakah itu yang dimaksud dengan psychiatric disorder ataupun mental disorder? Sedangkan depression pun is categorized dalam DSM-5 ataupun kita punya Diagnostic Statistical Manual of Mental Disorder 5. Maaf ya, Akif boleh besarkan screen presentation slide tu. Okay, terima kasih. Okay, boleh nampak? Betul, Alhamdulillah. Okay, so psychiatric disorder ataupun mental disorder. What is a mental illness atau what is a mental disorder sebenarnya? So, sebenarnya ada dua prinsip utama. Pertama adalah tingkah laku yang ditunjukkan adalah tingkah laku yang abnormal. Abnormal bermaksud selain daripada normal lah. Dia contohnya biasanya kita makan 3 kali sehari, dia tak makan langsung selama 2-3 hari. Ataupun kita tidur perlu 6 jam sehari, dia terlebih tidur atau dia terkurang tidur. Ataupun biasanya mood kita kadang-kadang happy, kadang-kadang sedih, macam biasalah kan. Tapi orang yang depression ni mood dia tu sentiasa sedih saja. So dia punya behaviour dia biasanya adalah abnormal. Dan yang kedua adalah mental disorder mesti interferes with daily life functioning. Bermaksud dia sangat-sangat mengganggu urusan harian basic daily life functioning, seperti nak pergi kelas, nak buat assignment, nak pergi kerja,
or even the most basic abilities, contohnya macam nak pergi mandi, nak solat, nak baca Quran, atau nak melayan isteri dan anak-anak, ataupun nak jumpa kawan, nak jumpa supervisor, ataupun nak pergi halakah ke, nak pergi program ke, dia sangat mengganggu kita punya basic daily life activities. Itu bezanya disorder dengan bukan disorder. Itu bezanya stress dengan depression. So apa beza stress ataupun sedih biasa dengan depression adalah stress ataupun sedih biasa dia tidak begitu interfere with daily life functioning. Contohnya bila kita stress, okay, kita pun serabut dan sebagainya, tapi bila kita dah luahkan kepada orang, kita rasa lega dan kita kembali seperti normal. Tetapi depression tidak begitu. Walaupun external factors tu dah tak ada, dia tetap depressed dan dia interfere with daily life functioning. Okay. Okay, so there are three main features utama kepada depression. Yang pertama adalah perasaan sedih yang berpanjangan, persistent level of low mood or sadness more than 2 weeks. Yang kedua adalah hilang minat terhadap perkara yang menyeronokkan ataupun kita panggil anhedonia. Dia susah nak rasa seronok dan hilang minat terhadap benda-benda yang sepatutnya kita rasa macam best. Dan yang ketiga, seperti yang saya sebut tadi, dia mengganggu kefungsian harian ataupun daily life functioning. Simptom-simptom yang lain ataupun tanda-tanda yang lain termasuk terlalu berselera atau kurang selera. Ada kajian menunjukkan yang perempuan dia lebih berselera bila dia depressed berbanding lelaki. Insomnia atau hypersomnia. Insomnia susah nak tidur, hypersomnia terlalu banyak tidur. Fatigue, sentiasa rasa penat walaupun tak exercise, tak jogging, tak cycling. Dah lama tak exercise tapi badan sentiasa rasa penat walaupun tidur banyak tetapi masih rasa penat. Rasa tidak berguna dan serba salah ataupun feelings of worthlessness and guilt yang sentiasa bermain dalam pemikiran. Susah fokus dan susah buat keputusan. Dan juga depression berkait rapat dengan ideas untuk suicide. Dan ideas untuk suicide ni kita kategorikan kepada passive dengan aktif. Kalau passive suicidal ideation adalah dia hanya ada thoughts sahaja ataupun dia hanya ada idea sahaja, tetapi dia tidak ada perancangan yang aktif. Dia tak tahu bila dia nak buat dan dia tak tahu macam mana dia nak buat. Tetapi kalau an active suicidal ideation adalah yang disertakan dengan dia niat tu ada, dia ada ideation, dia ada perancangan atau plan macam mana dia nak buat dan bila dia nak buat, dan itu dipanggil aktif. Dan juga kalau satu lagi adalah suicide attempt, dia pernah mencuba untuk suicide atau menamatkan kehidupan dia. Okay, so biasanya that was all the symptoms. Okay, so sekarang ni sometimes symptoms are manifestations of how you feel. So sometimes how you feel is lebih mudah untuk digambarkan dengan art. Jadi ada seorang artis Jepun ni, dia cuba untuk menggambarkan depression dengan lukisan seperti yang ada tera-tera tersebut. Dan juga ada salah seorang patient saya, dia pernah berkongsi yang depression ni dia punya emptiness, dia punya meaningless perasaan tu seperti siaran televisyen yang dah habis. So kalau tengok screen tu, siaran TV dah habis ni dia macam bunyi ting dan dia kosong dan dia empty, tapi dia tidak mati ataupun dia tidak tutup. Tapi dia masih hidup tetapi dia sudah empty. Okay, so statistics. Okay, bahaya tak bahayanya depression, WHO menganggarkan depression akan menjadi penyebab utama masalah kesihatan menjelang 2020. Every 40 seconds someone dies by suicide. Data daripada WHO. Okay, bila kemurungan bermula anytime in life actually, cuma dia lebih berisiko selepas akhir balik. Di Amerika Syarikat biasanya dia spike pada awal dewasa umur 20s. Okay, agak-agak lelaki lagi ramai ke perempuan lagi ramai? Okay, jawapan dia adalah perempuan 1.5 hingga 3 kali lebih berisiko berbanding lelaki untuk mendapat depression. Tetapi lelaki bila dibuat perbandingan antara gender,
Lelaki dia kurang admit atau dia kurang mengakui dia punya depression kerana depression does not align with masculinity norms, ataupun dalam bahasa lain lelaki kurang mengaku dia bila dia depressed kerana depression bagi lelaki, bagi sesetengah lelaki adalah tidak cool ataupun tidak tak macho lah, macam tu lebih kurang. So what causes depression? Agak-agak what causes depression So mungkin anda rasa apa yang cause depression? Adakah childhood trauma ataupun stress dan sebagainya. Tetapi sebenarnya bila kita sebut tentang depression, kita tak panggil cause, kita panggil risk factors ataupun faktor-faktor yang berisiko. So antara faktor-faktor yang berisiko kepada depression adalah pertama, personality trait yang dinamakan dengan neuroticism. Neuroticism ini adalah mereka yang sentiasa negatif. Dia macam ada toxic personality, cara dia fikir sentiasa negatif, dia jenis cepat menyalahkan diri sendiri, jenis cepat jealous, cepat dengki, cepat nak marah. Semua negatif-negatif ni semua ada dekat dia. Yang kedua ada traumatic childhood. Traumatic childhood mungkin ada childhood abuse, bully ataupun any traumatic events. Cumanya traumatic childhood ni pada pandangan saya dia tak semestinya benda-benda yang sangat besar seperti rape ke rogol ni atau kena pukul ke, tak semestinya. Dia kadang-kadang traumatic childhood boleh juga jadi dalam bentuk ibu bapa sering membandingkan anak. Contohnya selalu banding adik dengan abang. So adik ni sentiasa dia rasa dia kurang diberi perhatian dan sebagainya, juga boleh menjadi one risk factors of depression. Okay. Ataupun faktor-faktor lain mungkin setiap kali anak tu dia nak cuba nak tunjukkan achievement dia dekat parents, tapi parents tak pernah acknowledge dan tak pernah puji. Jadi self esteem anak tu dia tak meningkat. So itu juga boleh jadi traumatic childhood. That's why pada pandangan saya institusi keluarga, parenting itu adalah satu faktor yang sangat-sangat besar dalam yang boleh mempengaruhi mental health anak-anak dan keluarga. Antara lain adalah stressful life events. Inilah assignment, thesis, kerja ataupun even ekonomi berpindah ataupun masalah-masalah yang stressful yang setiap hari kita hadapi, dan dia akan jadi lebih teruk sekiranya stres tu adalah chronic stress. Chronic stress bermaksud stres yang berpanjangan. Bermaksud dia sentiasa kena hadap stres tersebut dan dia susah nak lari daripada stres tersebut. Contohnya stressful factor dia adalah bos dia. So dia kena hadapi juga setiap hari. Ataupun stressful factor dia adalah ibu bapa dia, ataupun pasangan dia, ataupun anak-anak dia, na'udzubillah, ataupun orang-orang sekeliling dia, kawan-kawan dia sendiri adalah stressful factor. Dan dia lebih parah bila dia jadi chronic stress. Genetic also plays a role. Chronic illness, mereka yang ada cancer ke ataupun sakit jantung ke lebih prone mendapat depression. Drug abuse, of course, anxiety. Okay. So anxiety, beza anxiety dengan depression adalah anxiety ni biasanya worriness of benda yang belum lagi berlaku. Manakala depression adalah the rumination thoughts of benda-benda lepas yang telah pun berlaku. Okay. Mereka yang ada anxiety prone mendapat depression, dan mereka yang ada depression prone mendapat anxiety. Dia biasanya ada intertwine. Okay. Another risk factor adalah one type of cognitive bias. Bias kognitif dinamakan black and white thinking ataupun all or nothing thinking, ataupun jenis orang yang dia ada pemikiran hitam atau putih, sempurna atau gagal. Contoh saya bagi contoh, katakan Ali dengan Abu. So Ali dia dapat SPM dia 8A, Abu dapat SPM dia 2A. Tiba-tiba Ali dapat depression selepas mendapat result dia, dan Abu sangat happy dengan result dia 2A. Jadi kenapa benda-benda ini boleh berlaku? Jadi kalau kita tengok sejarah
ataupun kita tengok lebih halus kepada konteks kehidupan ahli ni, family dia adalah semuanya adalah orang-orang yang berjaya, adik-beradik dia semua adalah scorer 10A1 SPM, semua belajar pergi luar negara, balik jadi orang-orang yang penting dan hebat. So bagi ahli 8A adalah gagal. Dia ada black or white thinking. 10A1 adalah sempurna. Anything less than 10A1 adalah gagal, rasa diri tak guna, rasa worthless, rasa nak bunuh diri dan sebagainya. That's why it's called the black or white, all or nothing, sebab dia tak ada grey area. Dia hanya sama ada this or that, A atau B. Ini adalah salah satu cara fikir yang berbahaya, yang boleh membawa kepada actually boleh membawa kepada depression dan juga bipolar. Satu lagi cognitive bias adalah overgeneralization. Okay, contohnya bila katakan seorang kanak-kanak tersebut dia membesar dalam keadaan ibu bapa dia sering menyalahkan dia, kata dia tak guna, you are not good enough, ini tak cukup bagus. Jadi dia overgeneralize komen ibu bapa dia kepada satu dunia, rasa dia tak cukup bagus. Dia pergi sekolah, dia rasa cikgu dia tak cukup bagus. Dia pergi kelas, dia rasa kawan-kawan dia duk ejek dia. Itu semua dalam pemikiran dia. Sebab dia overgeneralize satu statement kepada satu dunia, rasa dia begitu. Okay? So pemikiran ini juga boleh menjadikan seseorang itu depressed ataupun ada risk factor kepada depression. Okay, soalan saya seterusnya, this is very important especially for people in IKRAM, adalah weak faith. Adakah lemah dalam keimanan boleh menjadi risk factor kepada depression? Ini adalah persoalan yang very controversial kalau dekat Malaysia. Hari ini saya nak cuba bawa persoalan ini dan kita cuba bincangkan. Okey, adakah iman yang lemah boleh menyebabkan kemurungan? Okey, biasanya kalau saya bagi talk, saya akan tanya audience whether the audience think that weak faith can lead to depression. Dan memang akan ada orang yang menjawab ya, akan ada orang yang menjawab tidak. Okay. So hari ini another question adalah, adakah mendekatkan diri dengan Allah membantu cope dengan depression? So adakah dengan mendekatkan diri kepada Allah membantu kita cope dengan depression? Jadi ini adalah dua persoalan yang berbeza. Yang tadi adalah adakah iman yang lemah boleh menyebabkan kemurungan atau boleh menjadi faktor yang berisiko kepada kemurungan. Yang kedua adalah adakah mendekatkan diri dengan Allah membantu cope dengan depression. Okey. Untuk soalan yang pertama, adakah iman yang lemah boleh menyebabkan kemurungan? Okey. Untuk kita menjawab persoalan ini, adalah sangat-sangat penting untuk kita mengetahui pertama, untuk kita adanya satu metod pengukuran iman yang boleh diukur. Okey, so cuba kita ukur tahap keimanan kawan kita, tahap keimanan orang di sebelah kita, berapa per 10? Boleh tak kita ukur? Atau kita ukur tahap keimanan ikhwah kita atau akhwat kita, kita ukur tahap keimanan nakibah kita, kita ukur tahap keimanan ibu bapa kita. Boleh tak kita ukur tahap keimanan orang? Ataupun boleh tak kita ukur tahap keimanan diri kita sendiri, daripada per 10 berapa? Kan susah kan, dia tak ada metod pengukuran. Jadi bila kita tak ada metod pengukuran yang boleh standardized, yang boleh diuji ataupun yang boleh objectify, susah sebenarnya nak menjawab whether iman yang lemah boleh menyebabkan kemurungan. Sebab kita tak boleh assess iman yang lemah atau tinggi. Memanglah boleh kita agak, oh dia ni bangun tahajud, dia ni akhlak dia baik, tetapi itu adalah persepsi kita yang boleh kita nampak dengan secara zahir sahaja. Kita takkan boleh tahu level of keimanan orang sebenarnya berapa. Jadi untuk menjawab persoalan ini adalah, we do not know whether iman yang lemah boleh menyebabkan kemurungan. And there are not many scientific studies yang boleh membuktikan bahawa iman yang lemah boleh menyebabkan kemurungan. Okay, kalaulah kita nak kata, oh yes, iman yang lemah boleh menyebabkan kemurungan, then sepatutnya mereka yang atheist, yang memang tidak ada keimanan langsung, sepatutnya semua mereka depression lah. Tapi kenapa
Tak begitu. So it's more complex than that. It's not very dia bukan, kita tak boleh simplify begitu saja. But on another note, sekiranya kita bertanya adakah mendekatkan diri dengan Allah boleh membantu cope dengan depression, jawapannya adalah yes. Okay. Untuk soalan ini ada soalan satu yang berbeza. Kita tak tahu sama ada iman yang lemah boleh menyebabkan depression. Yang kita tahu adalah mendekatkan diri kepada Tuhan sentiasa boleh membantu kita cope dengan depression. Dan juga studies show that adolescents, students high in hopelessness and depression but also high in spirituality had less suicidal behaviour than others. Kajian terhadap 10 pesakit di IKRAM mendapati hampir semua pesakit perlu spirituality untuk cope. Dan spirituality itu adalah dimaksud dengan religious needs, need for worship, religious knowledge and guidance, religious reminders, existential needs, need for calmness, sensitivity and empathy, self-discipline, certainty, hope, physical health, ventilation and meaning of illness. Okay, so another thing is dari sudut biologically, kalau kita tengok memang ada perbezaan level of chemical imbalance dalam brain. Kalau tengok mereka yang depressed dengan mereka yang tidak depressed, dia punya struktur dia punya scan otak dia berbeza. Okay. But what causes the chemical imbalance in the brain? So what we do know ataupun the most famous theory is that depression is caused by a chemical imbalance in the brain. Okay, tetapi saya it's true, cumanya saya sebagai seorang psychologist, saya nak juga membawa satu perspektif yang lebih komprehensif, iaitu selain daripada faktor biologi, ada juga faktor-faktor lain, iaitu faktor biopsychosocial dan spiritual. Okay, so seorang manusia itu mestilah dia mesti balance dari sudut ataupun mesti sihat biologically, mesti sihat psychologically, socially dan juga spiritually. Okay, so this is the most comprehensive model in biopsychosocial spiritual. Okay, so now sebabkan kita tak banyak masa, kita akan terus pergi kepada case study. Okay, case study ini adalah tentang case seorang yang bernama Ali. Okay, so kita tengok Ali berumur 22 tahun. Ibu Ali mempunyai kemurungan. Ibu dan bapa Ali sering bergaduh dan berpisah sejak Ali masih kecil. Ali tidak pernah mendapat kasih sayang ibu bapanya. Di sekolah Ali sering diejek gemuk. Ali juga selalu diugut oleh senior sekolah untuk memberi wang belanja. Guru sekolah Ali selalu mendenda Ali kerana tidak fokus dalam kelas. Ali tiada kawan di sekolah dan selalu menyendiri. Ali selalu rasa sedih, tidak berguna dan tidak disayangi. Ali benci dirinya sendiri. Ali belajar bersungguh-sungguh dan mendapat 5A UPSR, 8A PMR, 10A SPM. Di universiti, Ali berkenalan dengan Lisa. Lisa buat Ali rasa diperlukan, disayangi dan didengari. Namun satu hari, Lisa meninggalkan Ali dan meminta untuk berpisah. Ali mula gagal dalam peperiksaan. Ali rasa sangat sedih, tak mahu hidup, rasa nak mati. Ali mula mengambil dadah dan alkohol untuk mengawal rasa peritnya. Ali seorang yang suka memendam perasaannya dan suka berahsia. Ali suka tinggal berseorangan dan elak berjumpa dengan orang. Kawan Ali, Abu, mengatakan iman kau tak kuat dan perlu banyakkan beribadah. Kata Abu, orang yang kuat iman tak mungkin dapat kemurungan. Muhsin, rakan sekelas Ali, cuba memahami dan banyak mendengar luahan Ali. Muhsin sentiasa bersama Ali ketika dia memerlukan. Dia memujuk Ali pergi berjumpa dengan psychologist klinikal ataupun psychiatrist. Ali datang sendiri berjumpa dengan psychologist atau psychiatrist kerana mahu dirinya pulih. Ali telah didiagnose mempunyai Major Depressive Disorder. So how did Ali develop depression? Bagaimana Ali mendapat depression? Okey, untuk menjawab persoalan ini, saya suka untuk mempersembahkan teori 4P. Teori 4P ni kita categorize. Yang pertama sebagai predisposing.
Yang kedua adalah precipitating, yang ketiga adalah perpetuating, dan yang keempat adalah protective. Okay, the predisposing factor adalah faktor yang berlaku ketika zaman awal kanak-kanak ataupun yang berlaku ketika sewaktu kelahiran. Okay, so predisposing factors untuk Ali adalah genetik sebab ibu dia juga mempunyai kemurungan, dan juga Ali mempunyai traumatic childhood sebab dia ibu bapa dia berpisah dan dia tidak mendapat kasih sayang daripada ibu bapanya. Okay, so the second P is precipitating factor. Precipitating factor adalah faktor pencetus, faktor yang mencetuskan Ali mendapat kemurungan. Okay, predisposing factor adalah minyak. Okay, minyak. Precipitating factor adalah api yang membakar minyak tersebut. Okay, so selagi precipitating factor tidak ada ataupun selagi tidak ada pembakar api, Ali ada minyak tetapi belum dapat depression. Tetapi bila ada faktor pencetus yang membakar, the light up the depression, itu dipanggil faktor precipitating factors. Okay, so untuk Ali, the precipitating factors adalah break up with Lisa dengan juga unhelpful comments daripada Abu yang mengatakan bahawa dia tidak cukup iman dan sebagainya. Okay, jadi the third P adalah perpetuating, faktor yang maintain Ali punya depression. Okay, excuse me. Jadi faktor yang maintain Ali punya depression adalah kita panggil maladaptive coping skills, ataupun dia cuba nak cope dengan skills tetapi tak boleh, dia cuba nak cope tetapi cara dia tu salah, ataupun in the long term dia lebih menerukkan keadaan. Contohnya dia ambil alkohol, drugs, ataupun dia ambil weed dan sebagainya. Dan juga Ali secretive, dia tak luahkan kepada sesiapa, so that also perpetuates. And he likes to be alone. Okay, being alone memang akan, atau being alone most of the time memang akan perpetuate the depression. Okay, so memang common orang yang depression dia akan tend to isolate diri daripada socialization. Dia tak nak bergaul dengan orang, tak nak jumpa orang, boleh nak kurung diri dalam bilik, makan dalam bilik, buat hal sendiri dalam bilik, sampai kadang-kadang ada tu dia akan develop pornography addiction dan sebagainya. Tetapi sebenarnya berjumpa ataupun socializing dengan orang yang positif, yang helpful, boleh membantu kita cope. Tapi kalau dia sangat suka, bila dia dah depressed dan dia duduk seorang, lagi dia akan maintain the depression. The fourth P adalah protective factor. Okay, so untuk Ali adalah seorang yang resilient. Kenapa saya kata dia resilient? Sebab walaupun despite the traumatic childhood, Ali mendapat keputusan yang baik dalam peperiksaan, dalam PSR, dalam PMR, dalam SPM. So it is possible mereka yang score results, dia boleh score walaupun dia kehidupan dia, walaupun dia dah ada a few predisposing factors, tetapi dia masih belum mendapat depression sebab belum ada precipitating factor that light up the depression. So dia still boleh cope. Dia dengan resiliency yang dia ada, dia still boleh cope dengan everyday life. Okay, so ini yang kita nak bina dalam diri manusia, iaitu resiliency, supaya manusia dia boleh cope despite whatever challenges that they may have. Okay, dan juga Ali, dia is very lucky, dia ada strong support daripada Muhsin. Ni tak tahulah ni Muhsin Rexham ke bukan. InshaAllah lah. Dia ada kawan yang sangat mendengar dan kawan a very good listener. Dan juga Ali has good insight. Kenapa saya kata dia ada good insight? Sebab dia sendiri yang nak berjumpa dengan psychologist tadi. Bukannya senang orang yang ada depression ni, dia sendiri ada good insight untuk dia sendiri nak get help and nak berjumpa and get professional help. Biasanya mereka ni in denial dan tak nak berjumpa dengan professional help dan tidak akan mengakui ataupun mereka berada dalam penafian. Okay, so why saya choose untuk tunjuk model 4P ni adalah supaya kita boleh nampak how each factor
mempengaruhi kita punya depression. So dia adalah satu, depression is an illness that is developed from time by time. Dia ada predisposing, precipitating dan juga perpetuated by some factors. Dia bukannya terjadi secara tiba-tiba, dia bukannya terjadi out of nowhere, tiba-tiba dia depression. Ada kes yang begitu, bukannya tidak ada. Ada kes yang dia tidak, ada susah nak identify predisposing, precipitating, perpetuating, tiba-tiba dia depressed. Yes, but very minor cases ataupun very minimum. Kebanyakannya, the majority of cases depression adalah develop from time to time dan dia bermula daripada traumatic childhood ataupun traumatic adolescence life. Okay, but the good news is kemurungan boleh dirawat. Okay, if you ask me, adakah kemurungan boleh cure? Can depression be cured? Okay, my answer is it's not the question of whether it can be cured. Okay, because psychological disorders sentiasa boleh, walaupun dia dah stabil, tapi sentiasa boleh datang balik. Okay, contoh macam depression kita tak sebut cure, kita tak sebut curability. Sebab kita panggil bila waktu dia stabil, the objective of treatment adalah supaya dia boleh menjalani kefungsian harian dia. Okay, despite the challenges that he or she may have in life, dia boleh meneruskan kehidupan dia dan dia cukup resilience, cukup equipped with good coping skills untuk dia go on with everyday life. Okay, so keadaan yang mana dia stable, kita panggil remission. Okay, remission. Dalam keadaan yang mana dia kembali balik depressed, kita panggil relapse. Okay, so kita tak sebut cure sebab seseorang yang pernah depressed, dia mungkin boleh relapse dalam keadaan-keadaan tertentu. Tetapi the best faktor ataupun the objective of treatment adalah supaya kita menjadikan dia stable enough untuk dia menjalani kehidupan seharian. Okay, so comprehensively, seseorang yang depressed, dia memerlukan generally ubat-ubatan, psikoterapi, sokongan sosial dan juga kekuatan spiritual. So ini adalah berdasarkan biopsychosocial spiritual punya model tadi. Okay, now, so kalaulah kita yang ada tanda-tanda kemurungan tersebut, if I have symptoms of depression, what can I do? Pertama, ingin saya tegaskan di sini bahawa tidaklah seorang Muslim yang ditimpa suatu penyakit dan keletihan, kegusaran dan kesedihan, gangguan dan kesusahan, bahkan duri yang melukainya, melainkan Allah SWT akan menghapuskan kesalahan-kesalahannya. Jadi kalau kita ni kesakitan, menempuh depression, sadness, keperitan hari demi hari, sebenarnya kita ni telah diangkat oleh Allah SWT. Allah menghapuskan dosa-dosa kita, menghapuskan dosa-dosa kita every second, every millisecond of our depressed state. Kita sebenarnya sedang diampunkan dosa-dosa kita oleh Allah SWT. Jadi bagi mereka yang depressed, insyaAllah kita percaya dengan hadis riwayat Bukhari dan Muslim, hadis yang sahih ni, insyaAllah bahawa Allah sedang menghapuskan dosa-dosa kita every time kita sedang dalam keperitan. Okay, so what you can do, pertama adalah luahkan kepada orang yang anda percaya. Please express ataupun talk to someone that you trust. Okay, cuba elakkan daripada simpan sendiri dan tidak berbincang dengan orang, because that will only perpetuate your depression. Okay, I know it's very difficult, adalah sangat sukar untuk keluar, untuk bersenam, tetapi if you can just even take a few steps ataupun go for a walk, go for a jog, go cycling, it can help
to improve your mood, sebab exercise can increase your level of serotonin in your brain. Okay, serotonin adalah dipanggil happy cell yang akan improve your mood, yang akan anda lebih happy. Get professional help. It's okay, don't be ashamed. Okay, kalau dekat I'm sure dekat UK untuk mendapat professional help is so much easier. So please gunakan peluang anda berada di UK ini untuk get professional help as much as you can. So siapa yang anda boleh berjumpa, you can see a psychiatrist, you can see a clinical psychologist, you can even see a counselor who is specialized in clinical ataupun mental health, clinical mental health. Okay, not all counselors can handle clinical cases, but a few of them which are specially trained can. Okay, know your triggers and try to avoid. Okay, setiap orang trigger dia berlainan. Ada setengah orang trigger dia adalah ibu bapa dia, ada setengah orang trigger dia adalah orang-orang tertentu, dia punya kawan kelas dia, dia punya lecturer dia, ataupun dia punya boss dia, ataupun dia punya patient dia, ataupun someone close to them, ataupun it may not be someone, it may be something. So know your triggers and try to avoid the next time. Learn new coping skills. Okay, coping skills adalah berbeza untuk setiap orang. Okay, some people dia ada cara dia sendiri. Some people dia suka listening to music. Some people ada teknik-teknik tertentu seperti deep breathing technique. Kalau saya punya latihan penuh, saya akan ajar deep breathing technique. Ada dua relaxation techniques yang anda boleh Google, yang anda boleh cari. First is the deep breathing technique, teknik pernafasan mendalam. Okay, yang kedua adalah progressive muscle relaxation. Cuba anda Google and try to learn. Okay, and must also consult your physician ataupun your psychologist. Okay, setiap orang coping skills berbeza, but please do not engage in maladaptive coping skills ataupun coping skills yang tidak membantu. Contohnya smoking, alcohol, weed, drugs dan sebagainya. Okay, socialize with people who make you feel at ease, and it's okay to avoid those judgmental ones. Okay, dan juga zikir ma'thur. Ini sebenarnya dalam slide ni dah terbalik, tetapi Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal wa a'udzubika minal jubni wal bukhl wa a'udzubika min ghalabati daini wa qahril rijal. Okay, so pagi-pagi maksurat, pagi dan petang tu jangan tinggalkan, selalu amalkan. Okay, maksud dia adalah very meaningful. Ya Allah, sungguhnya aku berlindung engkau daripada kedukaan dan kesedihan, aku berlindung dari sifat lemah dan malas. Okay, so tadi tu adalah sekiranya kita sendiri menghadapi depression. Now, bagaimana sekiranya kita nak membantu orang lain menghadapi depression? What's the best way? So if you know someone with depression, first and foremost, the benda yang anda kena lakukan 24 hours non-stop is become a good listener. Okay, never stop listening, or never be tired of listening. Okay, so it's the best jihad, it's the best struggle you can do untuk membantu orang yang depression. As a layman lah. Okay, so how? Tak semua orang pandai mendengar. Ada setengah orang dia, atau kebanyakan orang kadang-kadang dia memang rasa macam nak terus bagi nasihat, nak terus bagi lecture, ataupun dia terus nak dia pun nak bagi opinion dia, ataupun dia pun nak bagi advice dia, ataupun dia terus nak bagi tazkirah. Tapi sebenarnya becoming a good listener is the best thing that you can do. Okay, so here are some tips untuk anda menjadi good listener. Put away your phone, sit in a position that is L-shaped, not front to front but L-shaped. Occasionally give eye contact. You must be relaxed. Okay, sebab bila anda relax, dia akan relax.
Tapi kalau anda tak relax, dia pun susah nak relax. Neutral, responsive. Responsive ni macam okay, dan sebagainya. Tunggu pause untuk bertanya. Jangan macam cut dia punya story. Tunggu dia habis cerita baru kita tanya. Reflect feelings, fokus untuk faham dan menyelami perasaan. Okay. Do not potong sebelum dia habis bercakap because it's a major turn off. Okay. Terus bagi solusi dan nasihat. Jangan cepat sangat nak bagi nasihat. Just cool, be a good listener. Okay. Jangan marah bila nasihat tak diterima. Jangan rasa bertanggungjawab untuk menyembuhkan. Okay. I know when you are a caregiver, sometimes as a human being you feel burdened. Okay. Rasa macam berat. Okay. The first thing that you need to get rid of adalah this idea ataupun this pemikiran yang kita nak kena cure dia. No, we cannot cure anyone. Okay. The person that needs yang perlu kita boleh membantu, tetapi mereka yang depressed tu dia insight, first of all insight mesti datang daripada dia, dan nak rawatan ataupun nak pulih mesti juga ada good insight dan ada effort daripada orang tersebut sendiri. So kita jangan rasa macam kita kena cure dia, kalau tak nanti kita akan rasa terbeban dan rasa berat. Okay, things that you should not say atau you should avoid to say adalah, pertama, nasihat yang paling diberi yang bila orang nak bercerita atau orang nak meluah adalah sabar. Okay, actually little known to many adalah sabar is a very very bad advice and it's a major turn off. Okay, so do not say sabar, do not say jangan nangis. Actually you should say it's okay to cry. Okay, do not say sudah-sudahlah tu. Okay, kenapa kita nak cakap sudah-sudahlah tu? Sebab biasanya mereka yang ada depression dia akan ulang cerita yang sama. Kita akan kata sudahlah tu, banyak kali nak cerita. No, dengar sahaja. Dan juga do not directly ask why are you depressed, because it's a very direct and sometimes quite offensive question. So what we can say adalah, I'm here when you need me, I'm here, what you feel is important to me, if there is anything I can help, just tell me, do you want to talk, it's okay to feel that way, you are not weak, there is still hope, dan sebagainya. Okay. So biasanya saya akan train dalam bengkel-bengkel untuk deep breathing technique, but untuk hari ni mungkin kita tak cukup masa. Anda pun semua nak buka puasa dah kan, so you can just Google. I think you can learn it yourself. So how to get professional help? This is slides untuk dekat Malaysia. So dekat Malaysia, if you go through the government line, you need to go to klinik kesihatan or private clinic, get a referral letter untuk pergi jumpa psychiatrist atau clinical psychologist dekat government hospital, or ataupun dekat swasta, you can just walk in and make an appointment. But I'm not sure how to get help in UK, but to the best of my knowledge, mendapatkan professional help di UK adalah jauh lebih mudah daripada mendapat professional help di Malaysia. So please gunakan peluang anda berada di UK to get the best help. Okay. Okay, so ada juga NGO dekat Malaysia which is Befrienders KL, yang mana is a 24-hour hotline untuk suicide punya, mereka yang ada idea untuk suicide, dan juga ada Miasa. Okay, some simple tips to get to improve your mood adalah mendapatkan good sleep ataupun get quality sleep. So what we call sleep hygiene. So here are some tips. So you can read them. Kalau nak slides, saya boleh share slides, don't worry. Okay. This I would like to focus. I would like to draw your attention to this one. Yang ada gambar bantal tu. Gunakan katil dan bantal hanya untuk tidur. Okay, this is very important. Kadang-kadang katil dan bantal kita tu kita guna untuk tengok TV, untuk study, untuk makan popcorn, makan coklat, semua benda kita buat atas katil. But actually when we do that, it disturbs the association between your brain between tidur dengan mengantuk, ataupun the
association between katil, bantal dengan mengantuk. Okay, so what you should do is actually do everything, do not do anything except sleep or hubungan suami isteri on the bed. Okay, so nak membaca ke, nak whatever, ataupun nak makan, nak minum, nak tengok movie, nak tengok laptop, nak buat assignment, nak buat kerja, do not do it on your bed. Buat atas desk, and then when you are tired, when you are sleepy, then you step on your bed. Okay, so these are my references. Semuanya adalah berdasarkan hadis ayat Al-Quran, hadis yang sahih, juga berdasarkan kajian-kajian yang terkini, scientific studies. InsyaAllah tidak ada yang pseudo dekat dalam pembentangan saya. So itu sahaja kot daripada saya buat masa ini. So saya serahkan kembalilah kepada moderator. Okay. Alhamdulillah, terima kasih banyak kepada saudara Akif Basri. Satu pembentangan yang sangat padat ya, dengan informasi dan juga nasihat-nasihat, dan saya kirakan merupakan maklumat yang sangat berguna lah untuk kita, untuk diri kita sendiri ataupun untuk kita banyakkan lagi increase our own knowledge, and maybe membolehkan kita untuk membantu orang lain yang kita rasakan sedang menghadapi masalah depresi ya. Okay. Jadi saya ada beberapa soalan datang dari audience. Saya sendiri ada satu atau dua soalan, tapi saya rasa kali ini saya akan beri lebih peluang kepada audiens ya. InsyaAllah. So saya mulakan dengan soalan pertama. Ada yang tanya, adakah seseorang yang menghadapi depresi ini maksudnya mereka ni imannya kurang? Okay, I think I have answered that question in my presentation. We do not know, it is not, kita tidak boleh katakan mereka yang ada depression disebabkan iman yang kurang, because we do not have a method untuk mengukur keimanan orang yang biasa dan juga orang yang depressed. We do not know, but what we do know is sama ada iman dia kurang ke tak kurang, dekatkan diri kepada Allah, zikir is always a protective factor. Dia akan sentiasa membantu. Okay, so whether iman dia kurang atau tak kurang is tak perlu dijawab. Tapi yang adalah meningkatkan spirituality will help. Okay, jawapan yang sangat padat. Terima kasih. Soalan kedua ya, saya tanyakan soalan kedua. Boleh tak saudara Akif share tips untuk bantu kawan yang kita rasa mereka ni perlukan pertolongan, tapi kawan ni dia keep on being in denial sebab dia rasa dia tak ada masalah. Dia keep on delay untuk jumpa, untuk go and seek help sebab dia tak rasa jumpa doktor boleh selesaikan masalah dia. Macam mana kita sebagai individu nak bantu kawan yang macam ni? Okay, so ini adalah a very common question, evergreen punya problem. Yes, memang antara cabaran utama untuk membantu mereka yang ada mental illness, ataupun maybe bukan mental illness pun, maybe it's just a problem atau it's just an issue, adalah mereka in denial dan tidak mahu mendapatkan rawatan. Okay, so bagi mereka yang in denial, memang in denial, the opposite is insight. Okay, so yang in denial, kita perlu mereka yang in denial memang lebih suka dirawat berbanding yang ada insight, lebih mudah untuk dirawat. Okay, so dia akan melalui jalan yang lebih panjang sebelum dia ada insight, dalam diri dia sendiri bahawa dia perlukan bantuan. Okay, but it is, I believe it is a process. Okay,
yang menghadapi masalah yang besar yang mungkin dia, let's say depression, a proses bahawa pertama dia rasa marah, dia rasa marah, dia rasa sedih, dia rasa tak boleh terima, yang kedua nanti dia akan rasa dia akan rasa adalah dia stages yang tertentu, it's a process. In the end, if you keep on menerangkan kepada dia the comprehensive factors, the biological model, psychological model, biopsychosocial, spiritual model, dia akan melalui proses dan it's long term proses untuk dia finally come to admit to himself yang dia sebenarnya memerlukan bantuan. Tetapi it is not impossible that one day dia akan cuba untuk mendapatkan bantuan, just that dia punya prosesnya lebih panjang, and how you can help is actually build insight. Kalau you paksa dia pun susah sebenarnya. Dia nak orang yang ada in denial ni untuk dipaksa, untuk di drag bawa pergi professional help. Tapi bagi saya, one thing is actually kadang-kadang most of the time diorang ni sebelum dapat professional help memang dia tak nak sangat, tapi bila mereka once dah dapat dan dia dah ngam dengan terapis dia, actually dia suka nak pergi. So it's actually in my opinion effectiveness of therapy juga bergantung kepada hubungan di antara patient dengan therapist atau patient dengan caregiver. So what you can do, sorry anak saya menangis pula. So what you can do is actually bina hubungan yang rapat dengan dia, gain trust, and that will be a good pathway. Itu akan lebih memudahkan anda meyakinkan dia bahawa dia memerlukan pertolongan. So that's my answer lah. Okay. So basically daripada apa yang saudara Akif cakapkan tadi, mereka ni memerlukan masa yang panjang ya untuk come to terms with their depression, and it is not our job to force them to take action. It's a process lah, it's a process. Yang penting sekali lah kita kena bina hubungan dan make sure kita beri support pada dia. Yes. Emotionally. At the same time galakkan dia untuk berjumpa dengan pakar juga. Yes, betul. Okay, ini ada soalan kedua. Saya rasa soalan ni mungkin lebih kurang sama macam yang sebelum ni, tapi saya tanyakan jugalah, takut tak nak miss apa yang penting. Ada seorang member house husband ni, dia depressed. Dia selalu fikir nak suicide. Confident dia memang dah crush habis. Memang dia tak ada keyakinan langsung dalam hidup. So macam mana nak build up balik confident dia dalam kehidupan, career dan keluarga? Macam mana nak build up balik confidence dia? Okay, itu pun memerlukan bantuan yang komprehensif. Bermaksud diperlukan bantuan bukan sahaja dari sudut diperlukan bantuan medication, diperlukan psychological help dengan psychologist, strong spiritual support daripada isteri dia sendiri, dan paling penting sebenarnya adalah paling penting sebenarnya adalah diperlukan strong support daripada orang yang dia paling rapat sekali. Kadang-kadang orang yang dia paling rapat itu adalah isteri dia, kadang-kadang orang yang dia paling rapat itu adalah mungkin mak dia atau salah seorang daripada anak dia, but that is closest adalah paling vital untuk sentiasa support dan memberikan dia bantuan. Basically I've also answered that. Maksudnya diperlukan comprehensive punya treatment, diagnosis yang komprehensif pada biopsychosocial dan spiritual punya aspects lah.
Okay, terima kasih banyak-banyak Okay. atas menjawab soalan tadi. Okay, baby okay sekarang? Ah, Kesian dia nangis. Okay lah. Ada satu lagi soalan okay. daripada saya sendiri. InsyaAllah kita cuba habiskan 8.30 lah seperti mana yang kita dah plan tadi kan. Saudara Akif jawab soalan ni, orang lain pun boleh tanya soalan juga insyaAllah. Soalan saya adalah, saya tertarik bila mana saudara Akif menerangkan tentang depresi yang berkaitan dengan tempat kerja ataupun nature kerja sendiri kan. Dia macam workplace, in depression, something like that. So soalan saya adalah, macam mana nak deal with it actually, sebab hakikatnya dalam situasi kerja, pada amatan saya adalah risk factors banyaknya yang tak boleh kita kontrol. Macam apa, kadang-kadang depresi tu disebabkan tekanan daripada bos kerja sendiri ataupun disebabkan working hours yang sangat panjang, kita pun tak boleh nak buat apa-apa kan. Macam mana nak deal with it? Ada orang kata kita kena be firm in terms of we need to be firm in taking time off work and to recollect our mind. But there is this stigma yang kalau kita ambil time off sebab low mood, people tend not to see us Competent. they tend not to see us competent. So in the end dia akan jadi macam vicious cycle kan. Depression, take time off work, depression lagi. So macam mana nak deal with it? Adakah patut kita berhenti je kerja tu ataupun macam mana tu? Okay. From organizational perspective, the employer ataupun sistem dia memainkan peranan yang sangat-sangat penting untuk mewujudkan satu persekitaran yang mental health friendly. Yes, betul. On an individual level, memang tak banyak that we can do, because the best we can do macam yang Hafiz cakap tadi adalah kita cuba untuk rehat bila perlu, and on an individual level that's the best that we can do, and kita cuba harungi setiap hari. But some things are just beyond our control. From a more macro perspective, daripada perspektif organisasi, memang setiap workplace sepatutnya dia ada health policy dia sendiri. IKRAM sendiri, kita sedang develop mental health policy untuk IKRAM untuk disalurkan kepada semua nukabah supaya IKRAM itself does not become an organisation yang mewujudkan stress dan depression. So this must be implemented semua tempat kerja, dan employer memainkan peranan yang sangat-sangat penting untuk mewujudkan mental health policy. Selain daripada itu, mewujudkan an open discussion, open communication di antara workers dan juga di antara employee dengan employer. Apa lagi satu lagi saya nak cakap tadi? Dah terlupa pula. Never mind. But memang it's susah nak jawab lah, sebab dia perkara ini dia tidak hanya melibatkan what we can do, tapi dia melibatkan the whole system dan juga melibatkan the policy of itself. Walaupun workplace tu sepatutnya
dalam workplace untuk meningkatkan kesihatan, tetapi dia mungkin tidak membantu kesihatan mental pekerja sendiri. So a lot of perspective lah to answer that question. Okay. So maksudnya dari segi individu mungkin payah sikit lah ya. Dia macam ada banyak perspektif yang kita kena ikut kan. Betul. Cumanya ialah try to know yourself, know your body. Don't push yourself too hard sampai mengganggu mental health. Dia kena weigh pro and con lah. Kadang-kadang it's perlu rehat, then you have to get rest. Kalau perlu assertive, then you need to be assertive. Setiap keputusan perlu weigh the pros and cons, sama ada dia akan memberikan negative impression ke dekat diri sendiri. But another thing yang saya nak cakap tadi adalah stigma. Okay, yes. It's also adalah satu pendidikan yang berterusan kepada it needs macam generation by after generation untuk menghapuskan stigma ni. Dan dia sangat rapat dengan individual differences. Jenis bos macam mana, jenis pekerja, workers, co-workers macam mana. So on an individual level memang know yourself, know your triggers, try to avoid your triggers. Rest when you need rest, don't push yourself too hard. Know your stress factors. Cuba untuk jangan biarkan stres tu dia jadi kronik tanpa buat apa-apa. Kadang-kadang macam kadang-kadang you just need to, every time you habis je kerja, you just need to kalau nak jumpa orang, you need to express yourself ataupun just need time for yourself. Then you need to discuss with your spouse. Itu melibatkan hubungan dengan ramai orang dan strong social support and good constructive communication dengan orang sekeliling, insyaAllah boleh membantulah supaya mengurangkan beban yang kita lalui setiap hari lah. Okay. Terima kasih atas jawapan yang sangat bernas. Kita ada masa lagi 6 minit. Saya ada satu lagi soalan. Mungkin soalan yang pendek je lah. Sekadar pandangan je kan, bukan nak tanya soalan yang sangat kritikal. Yang kritikal. Saya ingin nak tahu macam mana about the usual coping behaviours of people with depression in the context of Malaysia. Kalau di UK ni ialah pengalaman bekerja sebagai doktor di sini, banyak kita nampak orang ambil minum alkohol. Very common. And if someone comes with alcohol abuse, whenever you ask them, you will always get the same answer kan. Ada depression behind it. Dalam konteks Malaysia, yang mana mungkin setengah family Malaysia ni dia macam kuat agama sikit kan. Dan memang alcohol is such a taboo. They won't even get near it. Macam mana coping mechanism yang kita boleh detect daripada orang-orang yang ada depression ni? Maknanya the maladaptive coping skills yang maladaptive coping skills. From my experience lah, just day-to-day basis tu, orang Malaysia, especially yang Muslims, very religious. So biasanya mereka akan mengaitkannya dengan spirituality.
some of the ramai yang sangat-sangat cuba untuk tingkatkan ibadah dan sebagainya, but then they will become very sangat-sangat putus asa bila bila dia tingkatkan ibadah macam mana pun depression tu tak hilang. So they will come dengan satu perasaan yang sangat rasa macam sangat putus asa dan dia rasa macam kenapa Allah tak dengar dan sebagainya. Ramai yang macam tu lah daripada setakat pengalaman saya lah yang spiritual mechanisms, dia sangat sedih dan sangat tak faham kenapa tidak membantu. Because dekat Malaysia of course dia is highly regarded as sama ada masalah kurang iman ataupun masalah gangguan lah, gangguan gangguan syaitan, saka dan sebagainya tu. So dia biasanya kalau macam rural areas dan ataupun mereka yang agak konservatif ni, dia mesti akan pergi jumpa ustaz-ustaz lah. Dia akan pergi jumpa ustaz, dia akan dapatkan macam cara agama Islam ni. And will become very frustrated lah that it doesn't help. Biasanya bila datang jumpa saya tu ataupun datang jumpa psychiatrist atau psychologist is the last option lah. So dekat Malaysia it's a very religious way of coping. Okay, terima kasih banyak atas pandangan saudara Akif. Okay, ada soalan lain daripada para audiens sekalian? Okay, kita pun dah sampai masa dah 8:30 malam dah. Okay, so kalau ada apa-apa soalan yang terlintas selepas ini dalam kalangan audiens, mungkin boleh ajukan pada saya sendiri ataupun dan kemudian saya boleh ajukan pada saudara Akif ya. Jadi sebelum kita tutup majlis kita pada malam ini, saya mewakili IKRAM UK Island ingin mengucapkan berjuta-juta terima kasih kepada saudara Akif Basri atas kesudian beliau menyampaikan sedikit pembentangan berkenaan dengan depresi dalam kalangan orang muda, yang mana saya rasakan ini adalah satu tajuk yang besar yang kita semua perlu ada kesedarannya, kena ada kesedaran berkenaan dengan isu ini. Okay. Jadi sebelum kita tutup majlis kita, saudara Akif ada apa-apa last words ataupun ada last advice? Sebabkan kita punya fokus tajuk ni adalah depression dalam kalangan millennials kan. Actually it is ada kajian yang menunjukkan yang actually depression is not a new, cumanya dalam society yang mana kehidupan manusia tu lebih individualistik pun kepada depression berbanding society yang lebih hidup dalam berkelompok. Itu adalah salah satu hipotesis lah kenapa depression semakin lama semakin meningkat, adalah kerana kehidupan manusia pun semakin lama semakin berasaskan individualism berbanding collective society. So kita ingin cuba untuk sentiasa aktif dalam society, bersama-sama dengan rakan-rakan dan juga bersama-sama dengan halakah, usrah dan juga jemaah lah, dan mereka positif yang boleh menjadi membantu kita supaya kita sentiasa boleh cope dengan dengan mood, dengan feelings, dengan mental kita
Dan itu insyaAllah memang dia memang dengan secara positif ni insyaAllah memang sangat-sangat membantulah kan. So dia kata saya memohon maaf lah atas segala kekurangan. Banyak lagi yang perlu saya perbaiki dan actually banyak benda yang saya lebih tak tahu daripada benda yang saya tahu. Benda yang saya tahu sebenarnya sangat-sangatlah sedikit. Minta maaf lah atas segala kekurangan. Thank you very much IKRAM UK for inviting me. Kalau ada masa bolehlah kita jumpa. Saya di London sampai 1 hari bulan dan saya pergi Manchester. So kalau kita berdekatan nanti mungkin kita boleh berjumpa insyaAllah. Thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menjalani ibadah puasa pada hari-hari yang terakhir insyaAllah. Dan terima kasih kepada semua audiens kerana meluangkan masa untuk bersama kita program ini insyaAllah. Okey, Assalamualaikum. Assalamualaikum.